dari negeri di bawah bayu Jabatan Perkhidmatan Veterinar Sabah Perkasa Usaha tarik lebih ramai pihak terlibat dalam industri ruminan laporannya langsung bersama Redwin Robin di Kota Kinabalu Redwin silakan Baik ketika Industri ruminan memainkan peranan penting dalam mengurangkan kebergantungan import daging dari luar negara. Sehubungan itu, Jabatan Perkhidmatan Veterinar Sabah perlu terus memperkasa usaha bagi menarik lebih ramai pihak terlibat dalam industri berkenaan di negeri ini. Menurut Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pertanian dan Perikanan, Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan, penglibatan lebih ramai pihak membangunkan industri berkenaan mampu memastikan tahap saradiri mencukupi untuk keperluan negara sekaligus memertabatkan sekuriti makanan Sabah. Kita harap dengan adanya hari peladang ini, kita boleh menggalakkan lebih ramai lagi penyertaan daripada rakyat dan juga industri termasuklah pelabur-pelabur dalam dan luar negeri untuk mencuburi industri ruminan ini kerana SSL kita ataupun sara diri kita masih rendah. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Hari Ladang Peringkat Negeri Wilayah Keningau di Pusat Ternakan Ruminan Tenusu, seberang Jabatan Perkhidmatan Veteriner di Keningau. Dalam pada itu mengulas belanjawan Sabah 2023 yang memperuntukkan 501.54 juta ringgit kepada Kementerian Pertanian dan Perikanan, Datuk Dr. Jeffrey berharap belanjawan tersebut dapat membangunkan industri asas tani di kawasan pedalaman. Belanjawan Sabah 2023 yang diluluskan dalam persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sabah ke-16 malam sebagai belanjawan yang bersifat inklusif, berkebajikan dan berupaya melawan ekonomi yang perlahan. Bertemakan ekonomi diperkasa rakyat sejahtera, belanjawan itu melibatkan peruntukan berjumlah RM5.138 bilion ringgit dengan anggaran hasil sehingga RM5.268 bilion. Ringgit. Naib Chancellor University College Sabah Foundation UCSF Dr Rafiq Idris yakin belanjawan tertinggi dalam sejarah negeri ini mampu membangunkan ekonomi Sabah dengan lebih pesat. Walau bagaimanapun ia turut bergantung kepada beberapa keadaan, ke okay, seperti um, ketersediaan peruntukan. Adakah pada suku pertama, dua, ketiga ataupun suku keempat dan prestasi perbelanjaan kementerian-kementerian yang bakal membelanjakan peruntukan yang diagihkan. Kesannya terhadap ekonomi juga pasti akan lebih besar dan kita lihat juga ada perbelanjaan khusus sebagai contoh sektor pertanian ya, lebih 500 juta dan untuk belanja pembangunan itu juga lebih 600 juta. Semua ini berupaya mewujudkan kesan pengganda, pengganda kepada ekonomi. Dr. Rafiq berkata demikian ketika ditemui RTM di Kota Kinabalu. Terdahulu ketika membentangkan belanjawan itu pada Jumaat lepas, Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata tumpuan utama Belanjawan Sabah 2023 adalah untuk memacu dan memperkasa ekonomi negeri demi memastikan pembangunan Sabah dan kesejahteraan rakyat secara inklusif serta berterusan. Kempen membentras jenayah seksual dalam talian terhadap kanak-kanak perlu diperluas dalam kalangan pelajar. Langkah itu penting bagi memberi kesedaran kepada pelajar akan bahaya jenayah tersebut yang boleh mengancam keselamatan dan hak asasi kanak-kanak. Ahli Parlimen Sandakan Vivian Wong She berkata, kempen seumpama juga sekaligus dapat meningkatkan kefahaman pelajar mengenai penggunaan internet secara bijak dan selamat saya berharap semua sekolah akan juga menjemput pasukan masuk ke semua sekolah untuk membagi ceramah dan membagi nasihat-nasihat uh, kepada semua dan saya berharap semua golongan kaunselor juga bersedia untuk membantu uh, apabila ada kes-kes seperti begitu berlaku murid-murid dapat menampi kepada kaunselor-kaunselor di sekolah dan mereka sedia untuk membantu secara profesional Beliau ditemui media selepas majlis penutupan kempen membantras jenayah seksual dalam talian terhadap kanak-kanak sandakan di SMK Merpati Sandakan. Lebih 100 pelajar tingkatan 1 hingga 4 menyertai program kelolaan pasukan pelindungan kanak-kanak daerah sandakan ini yang diisi dengan curamah daripada pihak polis diraja Malaysia PDRM, Ibu Pejabat Polis Daerah Sandakan dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC Daerah Sandakan. Masyarakat diseru katakan tidak kepada stigma dan diskriminasi terhadap individu yang hidup dengan HIV atau AIDS. Pengarah Kesihatan Negeri, Datuk Dr. Rosnani Mudin berkata, stigma itu perlu segera dikikis kerana dengan kaedah perawatan moden masa kini. Penyakit tersebut bukan lagi ancaman utama. Jelas datuk Dr. Rosnani, jika diikutkan, penyakit lain seperti kencing manis lebih memerlukan penjagaan rapi dan teliti berbanding penyakit HIV atau AIDS. Agar uh, uh, pengurangan uh, kes HIV ini kepada sifar, uh, dengan harapan kita dapat menyahut uh, suruhan WHO untuk mengurangkan sifar uh, pada 2030. Beliau menyatakan demikian selepas merasmikan Hari AIDS Sedunia Peringkat Negeri di Beaufort. Dalam pada itu, katanya, Sabah tersenarai dalam lima negeri teratas dengan bilangan kes HIV tertinggi di Malaysia. Didapati golongan terbanyak menghidapi HIV adalah mereka yang berumur antara 20 hingga 29 tahun, manakala corak peningkatan kes jangkitan dalam kalangan remaja berumur 13 hingga 19 tahun juga membimbangkan. Sehubungan itu, pelaksanaan kempen kesedaran dalam kalangan orang muda amat penting terutamanya mengenai pendidikan kesihatan seksual dan reproduktif bagi meningkatkan kewaspadaan terhadap penyakit berkenaan. Kerajaan Negeri melalui Taman-Taman Sabah sentiasa komited dalam memperkasa sambutan Hari Komuniti Taman Kinabalu bagi menyemarakkan lagi semangat generasi muda mengekalkan warisan budaya. Menurut penolong pengarah Taman Kinabalu, Justinus Guntabit, program tersebut antara platform terbaik mempromosikan kepelbagaian warisan budaya komuniti, khususnya tarian, pakaian, makanan dan sukan tradisi. Harapan saya bagi program ini, ianya hendaklah diteruskan, terutama sekali terhadap kebudayaan masyarakat ataupun komuniti di Persekitaran Taman Kinabalu ini tidak akan pupus dan terus dapat disambung oleh anak cucu kita lah sehingga selama-lamanya. Beliau ditemui RTM selepas merasmikan pelepasan pendakian ziarah Gunung Kinabalu dalam program ulang tahun pengistiharan Taman Kinabalu ke-22 dan sambutan Hari Komuniti Taman Kinabalu 2022 sempena ulang tahun penubuhan Konvensyen Warisan Dunia UNESCO ke-50 di Kundasang Ranau. Justinus turut berharap penduduk di sekitar tapak warisan dunia Kinabalu berganding bahu memelihara kazana negeri daripada dirosakkan pihak tidak bertanggungjawab. Sementara itu komuniti yang ditemui gembira dan bersyukur berpeluang menyertai program ini. Sebenarnya excited juga sebab first time naik. Saya gembira dapat join uh, ini ulang tahun uh, Taman Kinabalu. Uh, harap pendakian semua peserta ini berjalan dengan lancarlah. Saya sangat uh, bertuahlah sebab pada kali ini ada kesempatan untuk bersama-sama dengan komuniti uh, kaki gunung ini. Harapan saya supaya program sebegini diteruskan untuk bukan sahaja untuk kita mengeratkan silaturahim, tapi juga kita boleh uh, menikmati keindahan keindahan alam yang ada di sini. Seramai 670 penduduk melibatkan komuniti dari daerah Ranau, Kota Marudu dan Kota Belud berpeluang mendaki Gunung Kinabalu dalam program kali ini. Baik sekian paparan berita dari negeri di bawah bayu. Berita selanjutnya kita kembali ke angkasa puri bersama dengan Atika. Teruskan Atika. Baik, terima kasih Redwin untuk perkembangan dari Kota Kinabalu.